Ada satu hadis tuan-tuan ya, kita beralih sikitlah tentang roh ni. Kata Rasulullah, al-arwahu junudun mujannadah, fama ta'arafa minha ittalafa, wa ma tanaqara minha ikhtalafa. Roh-roh manusia ini seperti juga askar yang sudah dilatih dengan latihan yang tertentu secukupnya. Maka kalau sekiranya roh itu ta'arafa, roh itu memang sejenis, maka dia jinak. Katalah tentera Amerika ya, dilatih dengan semangat kenegaraan, keperwiraan Amerika. Mereka bila duduk-duduk memang roh mereka, semangat mereka sama saja, okey ya. Tapi cuba tentera Amerika ni, 10 orang tentera Amerika campurkan dengan tentera Rusia. Tentera Rusia, cara Rusia tentunya tanah kara, tentunya dia akan melawan, tak sedap. Orang pas nak duduk dengan orang menua pun memang panas. Ini contohnya lah yang senang ya. Tengok saja dia menua, orang menua tengok pas, toleh, tanah kara. Ini Rasulullah di dalam hadis tuan-tuan dihuraikan. Masa itu ada Aisyah tahu. Aisyah dia duduk dekat pintu. Kata Aisyah, itu perempuan itu dia bermulut burung murai. Dia nak ziarah rumah, tentu dia akan ziarah rumah orang yang bermulut murai juga. Aisyah tengok, kan betul? Pasal apa tuan-tuan? Perempuan itu dia pilih rumah yang perempuan rumah itu bermulut murai juga. Dia tak mau singgah orang yang pendiam. Sampai macam itu tuan-tuan. Jadi sebab itulah roh itu tadi bila kita belajar tadi, yang sangat mustahak ialah roh. Roh orang itu tadi disebutkan oleh Nabi, roh guru itu yang sebaik-baiknya bila tengok dia ingat Allah. Kita pun memang nak ingat Allah, jadi kita seronok saja. Orang yang tak mau ingat Allah, dia tak maulah, benci pula, sebab rohnya lain. Keadaan roh itu lain, dia tanah kara, mesti dia bertentangan. Lepas tu kata Nabi, bertambah ilmunya bila dengar kata-katanya, dan akhir sekali tengok tingkah laku dan amal perbuatannya, menggemarkan hati kita kepada akhirat. Inilah kata Nabi, sebaik-baik orang alim yang boleh kita jadikan guru, kita dampingi selalu sebagai jalis kita. Jadi kerana itulah tuan-tuan, perkara yang keempat tadi, suhbah, ialah hendaklah kita eratkan hubungan kita dengan guru kita, selalu berdampingan, selalu bersama-sama, seperti sahabat dengan Rasulullah SAW. Rasulullah ke mana dia ikut saja. Siapa yang membaca sejarah perang Tabuk seperti yang disebut dalam Quran, tentulah tahu ya, sahabat yang tak dapat pergi tuan-tuan menangis. Pergi perang tak dapat pergi menangis. Sekarang ni kita lah doa siang malam, kalau-kalaulah anak kita lepas tingkatan 5 tak dipilih masuk latihan PLKN ya. Alhamdulillah anak saya tak dapat, selamat. Tapi dalam perang Tabuk itu, orang-orang Islam yang tak dapat pergi bersama Rasulullah menangis betul, sebut dalam Quran, sehingga Rasulullah sebut
sama saja. Kamu Allah sebut dalam Quran, sama saja. Kamu pergi tak pergi sama saja. Dapat kebaikannya. Asal kamu ada niat, kalau kamu ingin menyumbangkan tenaga berjuang menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi soalan ni tuan-tuan, kenapa kita bila dah jumpa guru, dah berbaiat, sudah ditalkinkan, kita mesti selalu bersama-sama mereka? Pertama tentunya supaya kita dapat ilmu. Tapi yang lebih penting tuan-tuan, yang lebih penting supaya kita dapat apa yang dinamakan tarqiyah. Tarqiyah ini dia akan berlakunya tarqiyah ini menerusi limpahan. Kalau sekarang lah mesin apa itu Xerox kopi itu. Jadi bila kita selalu berdamping dengan guru kita, mudah-mudahan ya, sifat-sifat guru kita itu tadi, keyakinan dia ya, ilmu hakikat dia akan melimpah kepada kita. Ini juga diistilahkan bil faidhi. Ilmu syariat dapat dengan usaha ikhtiar kita. Siapa yang cerdik, dia cepat dapat. Siapa yang bodoh, dia lambat dapat. Tapi ilmu hakikat dengan limpahan, dinamakan bil wahbi, bil faidhi, dengan limpahan. Siapa yang yakin dengan guru, dia dekat dengan guru selalu, dia dapatlah. Siapa yang dirasa rimas dengan guru, dia jauh-jauh dengan guru, dia susah nak dapat. Limpahan ini tuan-tuan berasal daripada Allah. Limpahan kerohanian ini berasal daripada Allah. Kemudian Allah limpahkan kepada Jibril. Jibril dilimpahkanlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana kita tahu ini bukan cerita bohong tuan-tuan, bukan reka-reka. Bila dapat limpahan tu, kesannya sangat hebat. Cuba kita ingatkan semula apa yang pernah saya sebutkan. Bila Jibril kali pertama berjumpa Nabi di Gua Hira, ya, sesudah berpisah, ya, Jibril naik ke langit, Nabi turun daripada Jabal Nur balik ke rumah di Mekah. Kan Nabi itu menggigil-gigil kesejukan, seluruh badan menggigil, menggetar kesejukan. Nabi rasa lemah. Baik juga boleh sampai rumah terus berbaring. Itu menunjukkan lemah. Inilah yang disebut oleh Allah dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Allah nazzala ahsana hadisi kitaban mutasyabihan masaniya taqsairu minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Ayat ini tuan-tuan, kalau kita pahami dengan mendekatkan apa yang berlaku pada diri Nabi sesudah berpisah dengan Jibril dalam pertemuannya yang pertama, sangat jelas Allah menurunkan sebaik-baik perkataan, iaitu Quran, yang ayat-ayatnya mutasyabih dan kadang-kadang berulang-ulang, menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada kebesaran Allah. Nabi lah yang pertama sekali. Macam mana kita tahu ini Nabi? Sebab Sayyidatina Aisyah apabila ditanya oleh sahabat sesudah wafatnya Nabi, macam mana akhlak Rasulullah, Sayyidatina Aisyah kata, innama khuluquhu al-Quran, bahwasanya akhlak Nabi itu Quran. Jadi apabila Quran sebut menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takutkan kebesaran Allah, tentulah Nabi sudah lalui. Terutamanya ketika Jibril menemuinya. Jadi Nabi menggeletar kesejukan.
akhirnya berasa lemah, dia berbaring. Lepas itu hilang sejuk, hilang menggeletar, hilang lemah, jadi cergas. Hati Nabi jadi tenang. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Kemudian ikutilah seluruh anggota dan hati jadi tenang, tidak menggeletar lagi tubuh badan. Ini Nabi. Jadi ini membuktikan bahawa Nabi dapat lempahan daripada Jibril, ya. Kemudian apa yang terlempah pada Nabi ini terlempahlah kepada para sahabat, sahabat kepada tabi'in, tabi'in kepada tabi'in, sampailah kepada orang yang tadi sebut oleh Allah, man anaba ilayya wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Jadi nak dapat mutmainah hati ini dengan lempahan. Sebab itulah kita nak dampingi guru. Kalau kita berjauhan, insya-Allah lempahan ini tidak akan dapat. Mutmainah hati itu tak akan dapat. Rasa menggeletar takut pada Allah pun tak dapat. Sebab itu mesti melakukan suhbah, perkara yang empat tadi. Suhbah itu artinya keeratan hubungan antara murid dengan guru seerat-eratnya, seperti eratnya hubungan antara sahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya dapat lempahan tadi. Dan lempahan ini kadang-kadang disebut dalam kitab-kitab tasawuf sebagai barokah, sebagai syafaat. Misalnya Syekh Abdul Halim Mahmud dalam kitabnya Al-Majmu', dia kata seorang yang belajar ilmu tasawuf itu mesti dapat barokah daripada guru dia. Nak dapat barokah seperti ini, mestilah guru itu silsilahnya bersambung-sambung hingga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau silsilah guru kita sambung kepada Rasulullah tapi kita tak mendampingi guru, tak dapat juga. Karena kita wajib melakukan suhbah. Suhbah itu artinya persahabatan, tapi konsepnya hubungan yang erat, yang rapat antara guru dengan antara murid dengan gurunya. Tujuannya supaya dapat lempahan kerohanian daripada guru. Yang guru itu daripada gurunya, guru itu daripada gurunya, akhirnya kepada sampai kepada Rasulullah, akhirnya sampai kepada Jibril, akhirnya sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang pernah saya sebutkan, bila Rasulullah talqinkan kepada Sayyidina Ali zikir la ilaha illallah, Sayyidina Ali ajarkan kepada Hasan Basri. Tapi bukan hanya seorang, ramai. Hasan Basri ajarkan, talqinkan kepada muridnya Habibul Ajami. Habibul Ajami talqinkan kepada muridnya Daud At-Tai. Daud At-Tai ajarkan kepada muridnya Ma'ruf Karahi. Ma'ruf Karahi ajarkan kepada muridnya Sirri Sukti. Sirri Sukti ajarkan kepada muridnya Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi yang meninggal dunia pada tahun 297 Hijrah. Ini namakan silsilah, ya. Jadi mereka ini tuan-tuan sentiasa menampingkan diri. Tapi timbullah, bila kita berdamping dengan guru kita ni, timbullah fitnah. Si fulan tu fanatik sangat dengan guru. Kemana guru ikut ya, fanatik. Kita belajar tak boleh fanatik. Perkataan fanatik ni tuan-tuan kadang-kadang menghantui kita. Ia jugalah, kita tak boleh fanatik. Bahasa Arabnya taksub, bahasa Inggerisnya fanatik. Taksub ni, fanatik ni tuan-tuan, yang salah kita ikut. Kalau yang benar kita ikut, itu bukan fanatik, itu iman. Memang diperintah macam tu. Kita dengar, awak tak boleh, awak belajar tasawuf yang baguslah, tapi jangan fanatik. Memanglah kita tak fanatik, karena fanatik itu mengikut yang salah. Habis awak ke mana-mana ikut guru siang malam tu tak fanatik ke? Itu bukan, itu memang disuruh.
Itu keyakinan, itu keimanan. Kan Bilal bin Abi Ribah diancam nak dibunuh, nak diapa, dijemur, ditindih dengan batu. Dia tak mau tinggalkan Islam. Fanatik ke itu? Itulah iman. Memang disuruh. Kalau dibunuh sekali pun, itu bukan fanatik. Katalah Bilal bin Abi Ribah sampai mati, disiksa, itu bukan kerana fanatik, itu kerana iman, kerana kebenaran. Itu bukan taksub. Kadang-kadang ustaz-ustaz ni senang aja, dia cakap kita belajar ni bagus, tapi jangan dah taksub dengan guru. Tak diterangkan mana taksub. Taksub itu guru tu salah, dia ikut saja. Kalau yang benar, itu bukan taksub, itu iman.